Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat melon bingsu. Jom kita start. Okay, first kita guna 800 ml susu segar. Lepas tu tambah 3 sudu susu pekat. Kacau. And then korang letak dalam ziplock ni, tutup elok-elok. Lepas tu beku kan. Nak senang beku time korang sahur lah. So bila nak buka puasa nanti, ambil melon sebiji, potong 2, buang dia punya biji kerak dekat tengah tu. And then kita scoop bola-bola guna scoop ice cream. Ni aku guna scoop ice cream lah, senang sikit. Lepas tu susu yang beku tadi bawa keluar, bagi dia rehat 15 minit. And then kita tikam guna garfu sampailah dia hancur lah macam ni. And then letak dalam kulit melon tadi. Lepas tu nak sedap, tambah apa benda lah ni, cornflake. And then kita tutup ke atas, susu melon tu elok-elok sopan-sopan. Lepas tu kita pun letak vanilla ice cream ke atas. Bayangkan korang makan ice cream tu cair dalam tekak, lepas tu dengan melon tu manis, baru keluar daripada peti sejuk. Sedapnya. Selamat mencuba.